Apakah belum sampai 81 km sudah boleh kita sembahyang? Contoh kita nak pergi Seremban sampai RNR Kajang kita sudah sembahyang. Dengar baik-baik. Sebab tu suruh hadir majlis ilmu. Dia daripada KL nak pergi Seremban. Dia nak jamak. KL Seremban berapa kilometer? 81 km. Okey. Ke berapa? 90. Lebih kurang 81 km. Okey. Jarak dua marhalah ialah antara 85 hingga 90 km. Okey. Walau bagaimanapun sebahagian ulama moden ada yang mengira 81 km. Okey. Oleh kerana itu jika dari KL ke Seremban sudah 81 km, maka orang yang musafir ke Seremban boleh jamak qasar. Kalau 81 km. Faham lagi? Okey. Ha. Soalan dia, kalau kita nak jamak, berapa kilometer baru boleh jamak? Dengar baik-baik. Bukan mesti 81. Awak keluar daripada, sekarang kita di Ampang, Pandan. Keluar dari Pandan menuju ke selatan, kita akan jumpa apa pula? Lepas Pandan, Ceras. Okey, bila sampai di Ceras, orang azan Zuhur sudah boleh jamak qasar. Faham? Bahkan ada pendapat mengatakan, kita duduk di taman di sini, kita keluar nak musafir ke Terengganu, kita sampai depan dalam setengah kilo, yang orang tak kenal dah kita, dah boleh jamak qasar. Nah, itu pandangan-pandangan yang berbeza, yang kita boleh ikut. Nah, kita lepas dah beberapa taman, orang tak cam dah kita, orang mana ni? Nah, boleh dah jamak. Ada pandangan lagu tu. Maknanya kita duduk Taman Indah. Lepas Taman Indah, Taman Tak Indah. Contoh. Okey, kita daripada Taman Indah, orang kenal. Tapi kita berjalan sampai Taman Tak Indah, orang tak kenal. Orang mana pula ni? Boleh dah jamak. Nah, sebab bila orang kenal, kita masih di kampung kita. Macam saya tak boleh ikut pendapat ini. Semua saya terduduk orang kenal. Jadi semua tak boleh jamak. Faham? Tak boleh ha. Saya kena pakai kaul keluar mukim. Okey? Soalan seterusnya.